hadis yang ke-550 dan 551 daripada Abu Hurairah qala kanat qira'atu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil laili yarfa'u taran wa yakhfidu tawran. Terkadang baginda Rasulullah bacaannya di waktu malam diangkat suaranya, terkadang pun diperlahankan sebagaimana sudah dijelaskan sebelumnya. Hadis yang ke-552 daripada Ummu Hani. Ummu Hani ini adalah sepupu kepada baginda Rasulullah, anak kepada Abu Talib. Kuntu asma'u qira'ata Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bil-lail wa ana ala arishi. Saya mendengar bacaan Rasulullah di waktu malam sementara saya berada di Arish. Arish ini adalah tempat untuk seorang wanita berlindung. Selalunya kalau onta dahulu dinaiki oleh perempuan, onta itu diletakkan macam rumah kecil. Di situ akan duduk seorang perempuan untuk diduduki dan juga untuk menghormati kepada wanita pada waktu itu dengan diletakkan Arish macam rumah kecil untuk menutup perempuan bila mana menaiki onta. Maknanya daripada jarak yang jauh di dalam itu juga siapa Abu Hani boleh mendengar bacaan Rasulullah dalam salat malam. Ini adalah menunjukkan baginda Rasulullah bila mana salat mengeraskan suaranya. Baginda bersabda, zayyinu aswatakum bil Quran, hiasi suara kamu di dalam membaca Al-Quranul Karim. Man lam yataghanna bil Quran falaysa minna. Siapa orang yang dia tidak melakukan di dalam Al-Quran, maka bukan golongan daripada kami, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Melakukan ini maknanya dibaca dengan tartil, betul hurufnya dan tajwidnya, bukan alunannya saja. Suara beralunan adalah baik, tapi orang yang tak punya suara indah untuk mengalunkan bacaan Quran, jangan mengalunkan. Nanti jadi apa itu, tak elok itu bacaan Quran. Halakal mutanattimun, kata Nabi, celaka orang yang melampau di dalam melakukan ketika membaca Al-Quran Al-Karim. Yang penting di dalam membaca Al-Quran, tartil, artinya tepat mengeluarkan makhrajul huruf dan juga tajwidnya. Dalam riwayat yang lain dikatakan bahwasanya Siti Aisyah ditanya tentang bacaan Rasulullah, adakah mengeraskan atau adakah memperlahankan? Siti Aisyah menjawab, terkadang mengeraskan dan terkadang pula memperlahankan bacaannya. Hadis yang berikutnya 554 ditanya tentang bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dikatakan bahwasanya bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu law syaa hafizun an yahfadhaha la fa'al. Kalau orang dengar bacaan Nabi, nak menghafal apa yang dibaca oleh Nabi, dia boleh hafal. Jadi maknanya apa? Bacanya perlahan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi perlahan-lahan. Tidak terlalu laju. Anas bin Malik mengatakan bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana membaca kana yamuddu sautahu madda. Yamuddu daripada mad, yang ada huruf madnya, panjangnya akan dipanjangkan. Diberikan perumpamaan oleh Anas bin Malik. Apa perumpamaannya? Ketika membaca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah di atas lam panjang, Ar-Rahman di atas mim panjang, Ar-Rahim di pada ya pun panjang. Panjangnya itu dibaca dengan lengkap oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini ketika disampaikan oleh Anas bin Malik menunjukkan bahwasanya Bismillahirrahmanirrahim itu yang dibaca oleh baginda Rasulullah ketika membaca surat Al-Fatihah. Kalau begitu, Bismillahirrahmanirrahim itu dibaca oleh Nabi di dalam membaca surat Al-Fatihah, maka dalam hal ini hujjah Imam Syafi'i mengatakan bahwasanya Bismillah bagian daripada Fatihah berhujjahkan dengan hadis Nabi ketika membaca Al-Quran Al-Karim Fatihah, dipanjangkan huruf lamnya pada Allah, huruf mimnya pada Rahman, dan huruf haknya pada Ar-Rahim. Hakala. Rasulullah di dalam ibadahnya, khusyuknya dan lamanya beliau berdiri di dalam salat malam. Hadis diriwayatkan daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, ditanya, ya ummul mukminin, inna nasan yaqra'u ahaduhum al-Qur'an fi lailatin marrataini aw thalath.
qalat ulaika qara'u wa lam yaqra'u. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqumu al-lailata tamma yaqra'u surat al-Baqarah wa Ali Imran wa Nisa la yamur bi ayatin fiha istinshar illa da'a. Orang datang kepada Siti Aisyah dan memberitahukan, wahai Ummul Mukminin, aku dapati orang di waktu malam membaca Al-Quran, dia boleh khatamkan. Ada yang khatam sekali, ada yang 2, ada yang khatam 3 kali. Kata Siti Aisyah mengatakan, mereka itu baca tapi mereka tak baca. Mereka itu baca tapi mereka tidak membaca. Apa maknanya baca tapi tak membaca? Siti Aisyah melihat bahwasanya orang yang menghatamkan Quran di waktu malam 2, 3 atau lebih, maknanya bacaannya itu laju sangat, sehingga kelajuan di dalam membaca itu menyebabkan kurang fokus ketika membaca. Sebab yang penting dia nak laju dan cepat khatam. Ini mengikut pandangan Siti Aisyah radhiyallahu anha. Walaupun Al-Imam An-Nawawi kitab Tibyan fi Adab Hamalatul Quran menceritakan bagaimana para tabi'in satu malam, Sayyidina Utsman bin Affan satu malam dapat mengkhatamkan satu Quran dalam satu rakaat. Sayyidina Utsman bin Affan. Dan maksud daripada Siti Aisyah adalah menceritakan kebanyakan orang yang menghatamkan Quran 2-3 kali dalam satu malam, mereka tak boleh faham. Bukan menafikan adanya golongan yang boleh faham walaupun menghatamkan dalam satu malam satu Quran atau 2 Quran atau 2 kali khatam. Siti Aisyah berbicara majority orang yang nak khatamkan Quran dalam satu malam 2 kali atau 3 kali tak boleh faham. Tapi ada di situ yang boleh faham, seperti Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Abdurrahman As-Sakaf, Sayyidina Imam Syafi'i bulan Ramadan mengkhatamkan 4 kali dalam satu hari Ramadan. Walihada bagi sebahagian orang boleh melakukan, tapi tak semua orang. Kata Siti Aisyah, baginda Rasulullah caranya di dalam membaca Al-Quran di waktu malam adalah membaca dengan sempurna, perlahan-lahan Al-Baqarah, Ali Imran dan juga surat An-Nisa. Tidak lalu di sebuah ayat yang ada kabar gembira, melainkan dia memohon kepada Allah untuk mendapatkan kabar gembira itu. Yakni kalau Rasulullah membaca ayat yang ada tentang berita syurga, beliau akan mengatakan, ya Allah, masukkan aku ke dalam syurga. Kalau membaca ayat yang ada tentang neraka, dia berlindung kepada Allah agar supaya dilindungi daripada azab api neraka. Tidak melihat tentang sifat orang-orang yang dipuji oleh Allah, beliau meminta supaya sifat itu diberikan oleh Allah kepadanya. Diceritakan sifat-sifat yang buruk yang ada pada orang-orang kafir ataupun orang-orang yang dibenci oleh Allah, dia berlindung agar supaya sifat itu tidak ada kepada dirinya. Terus seperti itu berinteraksi dengan Al-Quranul Karim ketika membaca Al-Quran. Ini cara bacaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajada syai'an min wajah. Anas bin Malik melihat pada wajah Rasulullah macam nampak pucat atau sakit, nampak pada wajahnya. Faqila lahu, maka ditanya kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, ishtadda alaika alwajah, wahai Rasulullah, aku nampak kamu ini sakit, yakni pucat. Inna nara athar wajah alaik, kami dapat melihat tanda kesakitan itu ada pada engkau. Kata baginda Rasulullah, amma ma'ama tarawun faqad qara'tul barihata as-sab'at tiwal. Kata baginda Rasulullah, adapun kamu dah nampak akan adanya tanda sakit pada wajah aku ini, maka aku beritahu kepada kamu kenapa ada tanda sakit pada wajah aku ini. Yani awalnya kalau para sahabat itu tak nampak ada tanda sakit pada wajah Nabi, Nabi tak akan bagi tahu. Sebab beliau bila mana beribadah tak nak bagi tahu kepada orang kecuali bila mana ingin diteladani, baru dia bagi tahu. Jangan bangun malam kita baca 1 juzuk, 2 juzuk, esok kita cerita sedaplah bangun malam ini.
khusyuk seronok, tak ada orang tahu. Nikmat bangun malam ini. Aku semalam bangun malam, kau tahu, nampak macam cahaya apa. Kalau betul itu ada, itu anugerah yang Allah bagi kepada dirinya. Jangan cerita kepada orang lain, boleh menjadi riya. Kecuali kalau dia boleh garanti selamat daripada riya, oke. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, akan nikmat yang Allah beri kepada kamu, kamu ceritakan, tak apa. Tapi bila mana boleh selamat daripada riya. Tapi bila mana tak berserah kita, mana boleh selamat daripada riya. Orang yang puji sikit kita dah naik berbunga-bunga. Faham tu? Malihada baginda Rasulullah, amma ma'ama tarau, adapun kamu dah nampak kepada aku, kenapa engkau nampak ada tanda sakit pada wajah aku? Semalam aku membaca as-sab'at tiwal. Apa itu sab'at tiwal? Itu Quran dibagi menjadi beberapa nama surat. Ada sab'at, ada namanya surat at-tiwal, surat yang panjang, itu ada 7. Ada surat Al-Mi'in, surat yang 100 lebih sikit. Ada surat namanya Al-Mathani, itu di bawah 100 jumlah ayatnya. Ada surat Al-Mufassal yang pendek-pendek. Kata baginda Rasulullah, adapun kamu tengok aku nampak sakit pada wajah aku, ini disebabkan aku semalam membaca surat 7 yang panjang. Apa saja? Al-Baqarah, Al-Imran, An-Nisa, Al-Maidah, Al-An'am, kemudian Al-Anfal, kemudian At-Taubah, Al-Baqarah. 7 surat dibaca di dalam satu malam. Ya salam. Kesannya itu nampak di waktu pagi kepada tubuh badan, tapi masa beliau berada di dalam salat tak terasa sama sekali. Bahkan yang diungkapkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ju'ilat qurratu 'aini fi shalah. Dijadikan keselesaan, ketenangan, ketentraman aku ini bila mana aku di dalam salat. Jadi bila berada dalam salat, seronok sangat, indah berada di dalam salat. Tak boleh rasa apa-apa jenis yang mengganggu kepada Sayyidina Abbad bin Bishr. Abbad bin Bishr salah seorang Ansar, ditugaskan oleh Nabi SAW bersama Ammar bin Yasir dalam satu tugasan yang mana waktu dalam peperangan Dhatul Riqa pada tahun keempat daripada hijrahnya Rasulullah. Maka baginda Rasulullah mengatakan, siapa di antara kamu yang boleh malam ini jaga malam? Maka 2 orang katakan, satu Muhajirin, satu Ansar. Muhajirin Ammar bin Yasir, yang Ansar Abbad bin Bishr, duduk di atas gunung. Kata Abbad bin Bishr mengatakan, siapa dulu nak jaga? Yang ini Datuk Karsilah, awal malam ke pertengahan malam? Kata Ammar bin Yasir, kamu jaga awal malam, aku jaga tengah malam. Maka Ammar bin Yasir rehat, Abbad bin Bishr jaga malam. Tapi jaga malamnya Abbad bin Bishr bukan benda-benda yang tak sepatutnya dibuat, tapi beliau menjaga malam dengan qiyamul lail, salat. Ada seorang yang menyelinap lalu mengarahkan itu anak panah kena kepada tubuh badannya. Satu panah dicabut, dilepaskan, disambung balik bacanya. 2 panah kena kepada anggota tubuh badannya yang bukan mengenai tempat yang mematikan, diambil itu panah, cabut, dibuang. 3 panah kena kepada tubuh badannya dan darah mengalir begitu deras, barulah beliau itu mempercepat solatnya, bagi rukuk sujud. Kemudian selepas salam dikejutkan itu Ammar bin Yasir. Maka Ammar bin Yasir bangkit. Orang yang nak menghunuskan panah sekali lagi nampak Ammar bin Yasir bangkit dan mencari, orang itu lari. Abbad bin Bishr setelah salam kata Ammar bin Yasir mengatakan, kenapa engkau tidak terus bagi tahu satu panah saja kena kepada engkau, kasih batal solat itu, bagi tahu supaya engkau boleh selamat, engkau boleh menyerahkan diri kamu. Kata Abbad bin Bishr, aku sudah membaca surat Al-Kahfi, aku enggan untuk memutuskannya. Sakitnya panah itu tak terasa dengan indahnya bacaan Al-Quran. Ini sahabat, macam mana dengan Nabi SAW.
Dan wallahi, kalau bukan oleh kerana ketegasan yang Rasulullah bagikan kepada aku untuk menjadi penjaga malam, aku akan teruskan walaupun dia membunuh aku dengan panahnya. Tapi aku khawatir bila mana aku terbunuh, aku akan termasuk orang yang melanggar kepada tugasan yang Rasulullah bagi kepada aku untuk menjaga malam. Maka aku percepat salat aku untuk kejutkan engkau, agar supaya musuh itu tidak dapat menyelinap dan membunuh kepada Nabi Muhammad SAW.